Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengar aja. Saudara Abang, saya mau testing mic saja. Oke. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wa salli wa rasul karim wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya mengatakan Abang Botak yang bakal akan saya perkenalkan sebentar lagi, itu panel utama kita pada slot belia dan sukarelawan untuk slot kali ini, pada petang ini. Dan kemudian seterusnya pengarah program Sesufal yang saya fikir ada di belakang sana, Ustaz Fikri dan rakan-rakan urus setia yang betul-betul lupus daripada 2 hari lepas, kemarin dan hari ini dan malam ini ke Muncak, insyaAllah. Jadi doakan semua urusan berjalan lancar untuk menjayakan seminar Fiqh Belia 4.0 ini, insyaAllah. Okey, jadi slot demi slot sudah kita lalui, banyak ilmu, banyak cabang ilmu yang telah kita dengar, terutama kepada para peserta yang setia daripada awal hingga ke akhir, hingga ke hari ini, hingga ke malam ini. Jadi saya fikir itu adalah satu satu rezeki ataupun satu ruang nikmat yang telah diberikan di dalam norma baru ini. Masih lagi kita dapat mengadakan seminar sebesar ini, iaitu seminar Fiqh Belia 4.0, walaupun secara dalam talian. Jadi tahniah dan syabas yang saya ucapkan. Seterusnya, saya tidak membuang masa lagi, kita terus kepada tajuk utama yang diberikan kepada kami yang berdua. Dan sebagai makluman kepada para peserta, saya sebagai moderator ya. Tapi insyaAllah saya akan bantu sedikit. Tapi cerita yang banyak kita dengar ini adalah cerita daripada orang hebat yang tidak dapat lagi kita rangkul ataupun nafikan sumbangan beliau, terutama sepanjang pandemik ini berjalan. Gerakan beliau pun terus berjalan dan tidak ada lelahnya. Jadi orang yang saya maksudkan ini adalah Abang Botak, ataupun nama sebenarnya adalah Yunizam Yusuf, saudara Yunizam Yusuf, seorang usahawan yang bekerja sendiri, alhamdulillah, yang berjaya. Sebelum saya teruskan, apa kabar Abang Botak? Sehat? Ya, sehat. Tengok semakin handsome ya. Jadi insyaAllah mudah-mudahan semuanya sehat, dan sebab tenaga itu kita perlukan untuk umat dan terutamanya di bumi Sanakan. Sekarang masih menetap di Sanakan ya, Bang? Ya, masih lagi. Okey, jadi Abang Botak ni walaupun handsome, tapi jangan kira dia ini untuk bujang walaupun dia usahawan yang berjaya, tapi beliau sudah pun kahwin. Dan bukan tengah kahwin, 4 orang anak sudah dikurniakan, cahaya mata, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nikmat daripada Allah SWT. Dan di mana kelebihan saudara Abang Botak ini adalah telah mengasaskan satu NGO yang kalau di Sandakan tu ataupun di Sabah inilah biasanya kita dengar nama NGO tu memang Abang Botak namanya. Jadi apa antara kelebihan ataupun sumbangan yang telah dibuat, antara sumbangan, sebab saya fikir ada banyak sumbangan daripada Abang Botak ni. Saya panggil saudara Abang lah. Saudara Abang, iaitu cuma yang terkenal, yang sehingga viral, kita panggil tular di media sosial adalah sumbangan van jenazah. Saya fikir sumbangan van jenazah untuk projek wakaf untuk Sandakan yang diberikan secara percuma, kemudian menjadi sukarelawan COVID-19 bagi proses pengurusan jenazah, yang mana pihak hospital pun agak memerlukan sumbangan seperti ini. Dan ada lagi tentang sekolah stateless, kereta percuma ke hospital, banyak dari sudut aset ni. Santuni insan jalanan, Masya Allah. Jadi dan sudah bermula daripada tahun 2013 lagi. Sudah lama, maksud tahun ni sudah saya fikir 8 tahun ya Abang Botak saudara Abang sudah bergerak. Jadi slot ini sebenarnya bukan slot saya. Jadi kita akan pergi kepada Abang Botak, tapi jadi kita ingin dengar dulu sedikit sebanyak latar belakang, ataupun kalau saudara Abang boleh tolong ceritakan sedikit tentang latar belakang gerakan pasukan Abang Botak ini. Silakan Abang. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.
Pertama sekali saya ucapkan jutaan terima kasih kepada Tuan Moderator, Saudara Hilmi Milus, dan untuk program seminar Fik Kuliah inilah telah menjemput dan memberi saya perkongsian di slot belia dan kesukarelawanan. Sebenarnya tidak ada istimewa pun bagi saya dan tim di Sandakan ini. Biasa sajalah. Semuanya itulah Allah pilih kita untuk meneruskan misi membantu untuk ben jenazah ini, misi membantu dalam melaksanakan tanggung jawab sesama Muslim dan sesama insan. Dan begitu banyak yang kita telah buat di Sandakan ini, termasuk menyantuni insan-insan jalanan, yaitu gelandangan. Kita ada buat settlers di Sandakan ini sebelum inilah, dan ada lagi bantuan-bantuan seterusnya, dan kereta percuma ke hospital, dan sekarang ini kita teruskan kepada van jenazah percuma di daerah. Inilah konsep dia, sama juga percuma, melalui dua daerah yang melibatkan Sandakan ataupun keluar daerah, dan dari luar daerah ke Sandakan. Nah, kita akan bantu secara percuma. Ya, Saudara Abang, itu sedikit sebanyak yang kita kena pasien, dan saya pikir lebih banyak daripada itu. Cumanya apa yang disebutkan itu cuma yang besar-besar, dan apa yang kita dengar ini kebanyakannya adalah dari sudut macam kereta percuma, van percuma, dan ini sangat memerlukan kos ya. Sebab saya sendiri pun bergerak dalam NGO sukarelawan ini, dan seperti yang saya daripada Abdin, dan kalau saya nampak Saudara Abang punya gerakan ini memang sangat memerlukan kos yang besar. Jadi nanti kita akan pergi ke arah itu, macam mana, apa rahsia dia. Cuma soalan yang seterusnya, Saudara Abang, menurut pandangan dan persepsi, ikhlas ya, sebab ini percuma, sebab dan sudah tentu dia memerlukan duit, dan kalau memerlukan duit dan memerlukan pengorbanan. Sudahlah, ada keluarga, ada bisnis lagi, ada 4 orang anak lagi. Jadi pengorbanan itu sudah jelas terbukti. Jadi menurut kepada pandangan dan persepsi Saudara Abang, ikhlas daripada hati nurani serta penghayatan daripada Saudara Abang sendiri, apakah yang diartikan dengan sukarelawan? Sebab ini semua percuma. Kalau percuma ini maksudnya free. Jadi kalau free itu tidak ada timbal mendapat balik keuntungan, itu tidak ada. Jadi itulah kita namakan sukarelawan, dan berkait dengan kita punya tajuk hari ini. Dan selain daripada itu soalan yang pertama, apakah yang Saudara Abang maksudkan dengan sukarelawan dari sudut hati sendiri, bukan secara fakta ya, tapi daripada pandangan sendiri, dan apakah yang terdetik membuatkan Saudara Abang untuk melibatkan diri dalam aktiviti seperti ini? Silakan Saudara Abang. Okey, bagi saya konsep pandangan dan persepsi dari ikhlas dari hati nurani untuk penghayatan makna sukarelawan ini sebenarnya besar. Ialah di luar sana kita mungkin tahu lagi ramai orang, insan-insan yang memerlukan. Mungkin hari ini kita duduk di kursi yang empuk ini, sedangkan mereka di luar sana duduk di lantai-lantai yang tidak bersih, kotor apa semua kan. Suka saya andaikanlah kerja-kerja kebajikan kita ini dalam sehari cuba kita titipkan, kita niatkan satu daripadanya kita kena buat kebaikan. Begitu juga dengan jiwa dan hati kita, kita lagi suka melihat orang melakukan kebaikan, kebajikan. Begitu juga dengan hati-hati kita ni, kita kena melakukan sekurang-kurangnya, bagi saya dan kawan-kawan, sekurang-kurangnya sehari kita kena lakukan satu benda kebaikan dengan diri kita, keluarga kita, isteri, anak,
ibu bapa kita, begitu juga dengan masyarakat di sekeliling kita. Dan dia, kita carilah reda Allah dan Rasul dia. Okey, terima kasih Saudara Abam. Ya, itu daripada ikhlas, daripada hati nurani Saudara Abam. Ya, kita nampak sedikit ramai lagi yang hatinya itu sama dan pandangannya itu sama seperti Saudara Abam, tapi cuma pemaknaan ataupun pengertian daripada hati sendiri sehingga diterjemahkan dalam bentuk tindakan itu yang membuktikan sama ada orang itu betul-betul menghayati ataupun tidak apa yang dia maksudkan dengan sukarelawan tersebut. Jadi sebelum kita pergi kepada Abang, Saudara Abang balik, saya suka untuk mengutip sebab Saudara Abang sudah sebut tentang yang last itu adalah tentang redha Allah Subhanahu Wa Taala, mardatillah, kan? Suka untuk dipetik balik daripada ucapan yang berhormat Senator Datuk Zul, Dr. Zul tadi, yang memetik daripada surah Kahfi, kan, ayat 13 hingga 14 yang bermulakan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nahnu naqussu 'alaika naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Yang mana kita sentuh sini adalah tentang anak muda. Anak muda ataupun belia ataupun generasi apapun yang sama erti dengan perkataan-perkataan tersebut telah diiktiraf oleh Allah SWT dalam Al-Quran dalam surah Kahfi, iaitu surah yang tengah yang dikatakan antara hati Al-Quran itu adalah surah Kahfi selain daripada surah Yasin. Jadi diiktiraf, dipetik nama anak muda itu dalam surah Kahfi seperti dalam surah ayat 13 tadi. Nahnu naqussu 'alaika naba'ahum bil haqq, iaitu satu cerita yang benar. Kata Allah, mahukah kalau kita kata satu kisah yang benar, innahum fityatun amanu, sesungguhnya mereka itu orang-orang muda. Kan fityatun adalah maksudnya orang muda, belia, generasi, anak muda, apapun yang sama makna dengannya. Amanu bi rabbihim wa zidnahum huda, yang mana mereka ini sudah ada imannya. Jadi bukan kata mereka tidak bagus, nama pun pemuda kafir, kan. Mereka ini sudah bagus, sudah sedia beriman. Tapi di hujung lagi tu ditambahi lagi mereka dengan petunjuk, wa zidnahum huda, ditambah lagi. Dan macam kalau kita sudah minum teh tarik, kan, ada lagi reti canai. Pasal reti canai ada lagi ke depan. Jadi kemanisan itu makin berganda-ganda. Begitulah nikmatnya, walaupun kalau tamsilan yang tadi itu macam bawa diabetes lah actually. Jadi kenapa diiktiraf ini? Itulah ayat seterusnya tentang ayat ke-14, warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna wa rabbus samawati wal ardh. Kenapa mereka ini diangkat? Kenapa mereka ini diisytiharkan dalam Quran, dan kenapa mereka ini sudah sedia beriman dan ditambah lagi dengan petunjuk adalah kerana mereka warabatna, mereka ini bersatu hati, memperkuatkan. Macam Saudara Abang, tadi ada ayat daripada Saudara Abang dia kata kami, dia tidak kata saya. Maksudnya perbuatan ataupun tindakan ataupun sumbangan yang dilaksanakan oleh Saudara Abang itu bukan berseorangan, tapi dia berkumpulan, kan? Dia mesti ada kumpulan dia, tim dia. Jadi di sini disebut juga warabatna ala qulubihim, dan kami kuatkan hati mereka, qulubihim, hati mereka. Maksudnya ada lebih daripada satu orang dalam satu kumpulan. Dan kalau fokus dalam pada ayat surah ini sudah tentu pemuda kafir yang kita faham, kebanyakan ulama kata ada 7 orang, 8 termasuk kepada anjing. Tapi saya tidak mau sentuh pasal itu, tapi yang penting lebih daripada satu orang itu adalah satu pasukan. Ditambahkan dalam dikukuhkan, dikuatkan hati mereka dengan kesabaran dan keberanian. Kerana apa? Idh qamu faqalu rabbuna wa rabbus samawati wal ardh. Apa yang dikuatkan dalam hati mereka itu adalah tentang pengabdian, tentang pasak ataupun menyematkan dalam hati mereka dalam yaitu tentang Rabbuna wa Rabbus samawati wal ardh, menyatakan bahwa Allah itu Tuhan kami dan Tuhan langit dan bumi. Dan kalau kita cakap langit dan bumi itu, kita sudah masuk kepada tauhid uluhiyah dan rububiyah. Maksudnya kita menikmati
konsep alam ini, pentadbiran yang Allah buat di alam ini, dan kita faham tanggungjawab kita termasuk dalam pentadbiran tersebut, dan tanggungjawab kita sebagai khalifah, dan daripada khalifah adalah bertanggungjawab kepada umat yang seluruhnya. Begitu macam saudara Abang cakap tadi, sebab ada ramai insan yang memerlukan. Kalau kita ada kelebihan, memang tanggungjawab kita untuk membantu yang mereka susah. Kalau kita ada duit, dalam duit kita itu bukan semuanya kita punya. Ada orang punya dalam situ, dan itulah tanggungjawab kita sebenarnya. Jadi itu semua tambah sedikit ataupun menguatkan sedikit daripada apa yang saudara Abang sebut tadi tentang pemaknaan secara hati nurani ikhlas daripada saudara Abang, yaitu tentang insan yang memerlukan, perlu buat kebaikan, perlu buat baik, dan di hujungnya adalah tentang mardatillah, yaitu redha Allah SWT. Jadi kita kembali semula kepada saudara Adam, saudara Abang. Seterusnya dalam soalan yang seterusnya, bagaimana saudara Abang, saya kata tadi, gerakan yang dibuat oleh saudara Abang yang antara yang terkenal itu adalah tentang kereta percuma ke hospital, van jenazah. Jadi saya sudah cakap tadi, tekankan lagi bahawa ini guna dana bajet sebenarnya. Jadi ramai anak muda sebenarnya yang mau terlibat dengan sukarelawan, tapi mesti mereka akan terfikir, saya mana ada duit. Lain lah saudara Abang, dia usahawan, dia bekerja sendiri, dia ada ekonominya sendiri. Tapi kita mau bagi suntikan semangat kepada mereka-mereka mungkin yang ada dalam dalam Zoom ini ataupun yang berada di Facebook, terutamanya anak muda. Bagaimana saudara Abang mendanai gerakan kebaktian kesukarelawanan Abang Botak ini, dan boleh dikongsikan sedikit laporan aktiviti saudara Abang sepanjang pandemik COVID-19 ini bermula, maksudnya daripada Mac tahun 2020 sehingga sekarang, terutama berkenaan dengan kalau dapat dikongsikan sedikit ataupun lebih detail tentang van jenazah tersebut. Silakan saudara Abang. Okey, ya, soalan bagaimana mendanai gerakan tim Abang Botak ni, saya rasa ini antara soalan yang paling popular lah. Pun ramai yang bertanya, ialah orang tahu perkhidmatan yang kami lakukan ni adalah percuma. Kereta jenazah, van jenazah percuma, dan kereta hospital. Okey, ya, biasa kami memang tidak akan cerita tentang dana kami, sehinggalah orang akan bertanya. Dan ini kadang orang memikirkan macam mana kami memulakan sesuatu tanpa dana, sedangkan perkhidmatan percuma. Bagi first kali, langkah pertama, kami pun berfikir, bolehkah kita lakukan ni, sedangkan ni percuma. Kita pun perlukan kos makan minum, minyak, apa semua dalam perjalanan. Tapi alhamdulillah, sehingga hari ini untuk van jenazah, saya cerita untuk van jenazah saja. Van jenazah ini, saya ingat dalam 2 tahun lebih, tidak pernah pun menerima sesen pun daripada waris yang kita hantar. Adapun yang mereka akan hulurkan, kita akan serah balik untuk kos-kos seterusnya lah, untuk uruskan si mati tadi. Kadang kami akan serahkan lagi, kami akan bantu dari segi kain kafan, set pengurusan jenazah kalau tidak ada. Dan kalau tidak ada lagi untuk tanah perkuburan, kami akan sediakan lagi untuk lubang untuk dikebumikan si mati tadi. Jadi untuk kos van jenazah ini bukan hanya van jenazah saja yang kami sediakan, malahan pengurusan set kelengkapan jenazah dan sehingga pengkebumian, maksud tanah perkuburan itu kita akan sedia apabila si waris betul-betul tidak mampu. Okey, untuk dana ni suka saya ceritakan, ada juga lah yang kawan hulur, kadang-kadang dari duit poket sendiri untuk isi top up minyak apa semua kan.
Semuanya itulah yang saya pun heran bila Tuhan berkehendak untuk membantu kita, disebabkan kita membantu orang yang memerlukan di luar sana. Urusan semua ni jadinya mudah. Ya. Kadang bila kita jalan jauh keluar daerah, sampailah ke satu tempat bila kita sudah turunkan jenazah dan kita balik untuk kita makan, kadang adalah yang kita buat persinggahan untuk makan minum, adalah yang orang akan bantu, dan ini salah satu yang Allah permudahkanlah untuk urusan bila mana kita memudahkan urusan lain. Soal dana tu bagi saya, buat dulu, dana kemudian. Adalah tu. Ya. Dan untuk laporan sepanjang PKP ini untuk tahun lalu, kita ada lebih dari 2,000 keluarga asnaf yang terjejas akibat pandemik ni yang kita telah bantu untuk barangan dapur apa semua kan. Itu juga kita dah bantulah bagi tahun ni. Kita kurang sebabkan kita banyak membantu kes-kes kematian COVID di daerah Sandakan ini. Dan saya ucapkan jutaan terima kasih juga kepada pihak Hospital Doctors of Kent Sandakan dan Jabatan Forensik serta pihak PDRM dan JAKIM kerana memberi kami ruang dan peluang untuk sama-sama menguruskan kes-kes kematian COVID yang ada di daerah Sandakan ini. Bukan semua orang boleh rasa apa yang kami rasa ketika ini untuk berhadapan dengan kes-kes kematian COVID-19 ini. Ya betul, Saudara Abang. Ya, walaupun saya kata tadi ada 2,000 keluarga asnaf yang sudah dibantu, tapi ada satu sumbangan yang tidak semua NGO boleh buat adalah menguruskan jenazah, menguruskan jenazah yang mereka yang akibat COVID-19 ini untuk diuruskan dalam keadaan pakai PPE lagi, panas-panasnya lagi, bagi mandikan, lepas tu dikebumikan. Itu saya fikir tidak semua NGO ataupun badan sukarelawan yang buat, dan itu merupakan sumbangan terbesar dalam sepanjang pandemik COVID-19 yang berjalan. Dan juga diceritakan tentang banyak kepada sumbangan daripada jenazah tersebut. Dia yang penting sudah mula dulu. Lepas sudah mula dulu, dan adalah yang datang menyumbang itu. Tapi ada satu inti yang berada dalam yang sudah mula dulu itu, mesti adalah diikuti dengan niat ikhlas. Dan sebab kalau sudah ikhlas dan dia ditujukan hanya kerana Allah Subhanahu Wa Taala, itu yang kata Saudara Abang tadi, adalah pandai juga datang tiba-tiba ada dana yang sumbangan daripada kawan-kawan, daripada orang ramai yang kita tidak tahu datang daripada mana. Sebab itulah yang didatangkan daripada keikhlasan itu, kerana niat, kerana lillahi ta'ala itu, di situlah kesahutan daripada surah Muhammad ayat 7. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. In tansurullahi yansurkum wa yutsabbit aqdamakum. In tansurullahi yansurkum. Maksudnya jika kamu menolong agama Allah ini tidak semestinya dengan dakwah, tapi dakwah itu adalah dengan hikmahnya. Jadi hikmah itu adalah dari sudut van jenazah ini, stateless, ataupun bantu berikan sumbangan makanan ataupun menguruskan pengkebumian. Itu pun adalah satu sumbangan yang mana membantu agama Allah, syiar agama Allah. In tansurullah yansurukum wa yutsabbit aqdamakum. Nescaya jika kamu menolong agama Allah, nescaya dia akan menolongkan kamu dengan meneguhkan kedudukan. Nampak tu? Meneguhkan kedudukan. Jadi kerana meneguhkan kedudukan itu, saudara Abang punya band itu telah mendapat sambutan dan tular, dan sehingga saya lupa untuk sebut tadi yang saudara Abang telah pernah mendapat anugerah Star Golden Heart Award pada tahun 2019. Mana diiktiraf gerakan ini, sumbangan-sumbangan itu telah diiktiraf disebabkan yang tadi itu. In tansurullah yansurkum wa yutsabbit aqdamakum. Jika kamu menolong agama Allah, nescaya Allah akan menolongmu dan meneguhkan kedudukan. Mana sudah ada zat tahap dan sudah kukuh insya-Allah. Tapi pastinya akan ada cabaran dan dugaan yang akan datang apabila kita sudah sampai pada satu limit nanti. Jadi itu tentang sumbangan. Sebelum kita pergi soalan yang seterusnya, saya ingin berkongsi kepada rakan-rakan peserta seminar kuliah ini
Terdapat beberapa fakta menarik kalau ingin menjadi sukarelawan. Sepanjang saya pun bermula daripada saya mahasiswa tahun 2008 sehingga kini saya sudah memang sangat bukan semua puji diri, tapi saya ingin memberitahu bahwa tentang keaktifan saya dalam dunia sukarelawan ini, kerana ini yang saya yakin dengan ayat ini. In tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Masa saya di politeknik dulu, sibuk-sibuk, tiba-tiba masa exam tidak belajar, result alhamdulillah baiklah. Baik, nak kata cemerlang tapi baik, maknanya dalam keadaan yang kita tidak sempat belajar tu pun masih lagi Allah masih jaga kita. Jadi saya pun yakin dengan ayat ini. Jadi tentang fakta menarik apabila ingin menjadi sukarelawan ini, kalau ragu-ragu dalam dunia sukarelawan ini, dia akan improve kita punya skill, dia akan improve kita punya kemahiran, memberikan kemahiran-kemahiran baru. Kalau tidak pun kemahiran yang tidak pandai driving, pandai driving. Kalau kelam kamu tu bagus-bagus driving slow, boleh jadi driving laju. Itu antara yang apalah. Tapi yang lain itu adalah seperti kemahiran berprogram, kemahiran banyak lagi lah kemahiran. Kemudian yang kedua adalah dia akan membantu kita kekal aktif supaya kita memang kita tak akan pandai duduk diam. Rumah tu macam hotel saya tu, tempat persinggahan saya tu. Datang, tukar baju, mandi, keluar balik. Datang mandi, lepas tu balik malam. Terutama kalau masih bujang. Tapi kalau yang sudah kahwin ini, pandai-pandai jugalah ingat rumah kan. Tapi masa bujang dulu, memang kalau tidak habis program, tidaklah kita balik-balik. Itu yang kedua. Kemudian fakta menarik yang akan memberikan kesan apabila kita mengikuti sukarelawan ini adalah kita akan dapat saya kata tadi, dia akan bantu improve kita punya skill. Jadi kalau kita boleh improve kita punya skill, kita akan banyak sumbangan dan itu akan boleh kita masukkan dalam resume. Ini bagi golongan pencari kerja ya. Golongan pencari kerja boleh masuk dalam resume, dia nampak kamu punya skill dan itu akan boleh bawa pergi untuk menawarkan diri kepada sektor pekerjaan. Seterusnya, yang keempat adalah terapi diri. Ya. Ada orang yang jenis sebab dia sentiasa bersendiri, dia lapang betul sampai dia fikir yang bukan-bukan. Dia stres, dia fikir bukan-bukan. Dia couple, lepas tu dia dia break, kemudian itu akan menghantui, stres, merau sendiri. Tapi dengan dunia kesukarelawan, kamu tidak akan sempat fikir pasal tu. Pop, tiba-tiba ada jodoh depan mata. Kerja-kerja dalam satu persatuan, rupanya rakan persatuan kita itu adalah rakan NGO dunia sukarelawan kita itu adalah jodoh kita sendiri dalam itu. Siapa sangka? Kemudian yang kelima, dia akan dapat dia akan dapat mengajar apakah yang sebenarnya. Kita dapat info, kita dapat realize tentang kesusahan. Macam saudara Abang sebut tadi tentang ramai insan yang memerlukan. Kenapa? Sebab kita sudah tahu perkara yang sebenarnya. Nampak di TV macam okey, nampak dekat bandar macam okey. Rupanya kalau kita bagi sumbangan, kita masuk, tahu-tahu ada pula kampung sini, ya Allah, yang dia punya bangunan pun rumah pun mau runtuh. Kita baru tahu. Itulah maksudnya baru tahu yang sebenarnya. Kemudian yang seterusnya, fakta menarik, kesan yang kita boleh dapat dalam sukarelawan adalah kita dapat rakan baru. Dan yang paling penting adalah memperluaskan rangkaian dan jaringan. Sebab itu, jangan heran kalau dia ni aktif dalam dunia sukarelawan, tiba-tiba dia jadi politik. Jangan heran sebab dia sudah ada jaringan, kekuatan jaringan dia itu. Tapi itu terpulang dan kita punya keyakinan sebab dia rasa dia boleh, so silakan. Kemudian yang seterusnya adalah membantu mengembangkan kemampuan, reach the limit. Apabila kita sampai satu limit, kita akan cuba tembus lagi limit itu. Limit itu maksudnya kelemahan kita. Jadi kita boleh bantu mengurangkan kelemahan dan memperbanyakkan lagi kekuatan. Dan kita, di samping kita mewujudkan nilai tambah dan juga kita dapat meningkatkan kepuasan diri. Okay, saya fikir itu adalah fakta-fakta menarik dan kesan apabila kita ingin termasuk dalam dunia sukarelawan. Dan kalau mau tahu, PBB, Persatuan Bangsa-Bangsa Bersatu telah mengiktiraf dan mengisytiharkan bahawa 5 Disember adalah Hari Sukarelawan Antarabangsa. Itu sebagai info tambahan. Okey, jadi kita kembali kepada saudara Abang tadi. Ya, nanti kita akan buka kepada soalan-soalan tadi tu. Saya nampak soalan ada naik tadi tu. Jadi tapi kita masih lagi ada soalan-soalan kepada saudara Abang. Saya sebutkan tadi tentang dugaan reach the limit, kan. Jadi
sangat kena soalan ini kepada saudara seterusnya ini tentang cabaran atau kecembaran semasa berada di lapangan, baik sama dari sudut positif dan juga dari sudut negatif. Silakan, saudara. Oke, alhamdulillah setakat ini lebih banyak positif berbanding negatif lah. Saya lebih suka mengambil kira soal-soal positif lah dan berkongsi cerita tentang yang positif saja. InsyaAllah nanti saya akan tambah untuk yang negatif. Sebab niat kita ini adalah untuk ringankan bebanan waris. Okay, untuk positif dia ada yang terharu dan tidak percayalah yang perkhidmatan makhluk kifayah yang kita buat di Sandakan ini sama ada dia melibatkan dua daerah di luar dari Sandakan ataupun keluar daerah dan dari luar daerah ke Sandakan. Begitu juga dengan penerusan dia pengurusan jenazah sehingga pengkebumian dia, tanah perkuburan kita akan sediakan bagi yang kurang berkemampuan. Mungkin bagi mereka dunia ini segalanya adalah uang ringgit. Namun bagi kami biarlah Allah saja yang membalas dia dengan apa yang kami lakukan. Ya. Untuk negatif dia, ini saya ambil banyaklah sedikit saya lah untuk menguatkan semangat anak muda yang ingin bersama melakukan kerja-kerja sukarelawan ini. Pikir yang baik dan buang yang keruh. Sudah tentu di lapangan ini cabaran dan keadaan itu memang kuat. Lagi-lagi dalam soal masa. Masa saya akan tekankanlah masa adalah yang paling utama bagi setiap hari bagi kami. Kadang dalam sehari itu kami ada 5 jenazah. Bayangkan dalam 5 jenazah tu, jenazah pertama dia akan maklumkan dia sudah siap dalam jam 11 pagi begitu. Lepas tu jenazah kedua dia beritahu jam 12 dia siap. Begitu juga dengan seterusnya jenazah ketiga, keempat dan kelima. Sejam-sejam selang begitu. Bila jenazah yang pertama kami sampai, dia hubungi kami, jenazah sudah siap. Bila kami sampai jam 11, jenazah baru mula dimandikan. Dan keranda pula sudah turun dari van jenazah dan sudah sampai di dalam rumah. Bayangkan kami menunggu dengan adat resam dia, dengan pelbagai adat-adat suku kaum yang ada di Sandakan ini. Jadi jam 11 tadi kita akan menunggu sehingga 12.30. Bayangkan jenazah yang kedua dan ketiga dan keempat itu. Macam mana? Mereka sudah siap awal. Jadi itu antara cabaran bagi kami adalah soal masa. Soal kena maki, kena hamun apa semua itu tolak ke tepi, biasa. Yang paling saya ingin tekankan adalah masa dalam cabaran ini. Dan pernah juga broker-broker yang orang tengah ni berurusan dengan kami dan waris. Dia akan jadi orang tengah untuk beritahu dengan waris bahawa Abang Botak minta sekian-sekian begini untuk bayaran. Sedangkan kami tidak ada terima bayaran pun dan kami bagi percuma. Dan ini adalah cabaran bagi kami, masa dan orang tengah yang mengaku daripada kru kami dan minta sebahagian wang, mengatakan bahawa ini cas daripada van jenazah. Ini saya selalu kena di bahagian kampung-kampung yang tidak ada akses internet, apa semua yang tidak dapat mengikuti perkembangan kami lah. Kesian. Allah. Saya fikir dengan cabaran itu, ialah walaupun saudara mengambil sisi positif, tapi kita tidak dapat pastikan bahwa pastinya dalam percuma-percuma itu ada juga mereka yang akan mengambil kesempatan-kesempatan. Sebab ialah masing-masing mempunyai kesempitan hidup dan seperti ibarat kalau ketam dalam satu basin tu, dia akan pijak siapa saja yang dia boleh, yang penting dia boleh keluar daripada basin. Itulah maksudnya pengibaratan kesempitan hidup yang ada dalam kalangan masyarakat. Dan
Yalah, kita mau bantu, tapi mana yang kita mampu sajalah. Kalau Betul. mau van pun, mau ada tiap-tiap van percuma di setiap daerah pun, mau ada 25 van juga tu saudara abang. Tapi kalau cantik dia punya resume, insyaAllah boleh bawa tu ya sama ini. Nanti kita minta Ustaz Supan dengan Fikri bawakan. Mungkin kita boleh dapat lagi 10 van. Tapi minyak tanggung lah. Jadi sebelum kita pergi kepada soalan yang terakhir ya. Kenapa ada soalan-soalan di sini? Ini buka dulu ruang kepada rakan-rakan. Kenapa dalam ruangan chat Saudara Abdul Rahim ya. Fikir ini sahabat juga. Dia mau dia kata Assalamualaikum saudara abang yang dihormati. Tahniah. Boleh punya ejaan. Atas segala amal kebaikan Tuhan dan semua yang terlibat, bolehkah Tuhan ceritakan yang pertama, kenapa Tuhan memilih khidmat percuma ini? Yang kedua, mohon ceritakan bagaimana khidmat percuma ini dapat menyarat kehidupan diri dan keluarga supaya generasi muda tergerak dan yakin 100% bahawa aktiviti ini mampu memberikan kehidupan yang sempurna. Itu yang pertama ya. Sebab alang-alang ada dua di sini. Satu untuk saya. Jadi saya bacakan sekali. Ada soalan untuk saudara Abab. Yang seterusnya, maaf, bagaimanakah cara pemilihan golongan yang layak dibantu ataupun tidak layak? Adakah bantuan percuma ini khusus untuk orang Islam saja? Silakan saudara Abab. Okey, soalan pertama saya jawab. Kenapa saya memilih khidmat percuma ni? Okey, kita kembali kepada ayat walaupun fardu kifayah tu. Sedangkan kita tahu kan fardu kefarduan tu. Kadang ialah sudah fardu, tentunya kita kena laksanakan. Ada dua di sini dengan kita laksanakan atas tuntutan se-Islam atau seagama ataupun seinsan. Jadi kita akan dapat tahu di luar sana, macam saya cakap tadi awal, di luar sana lagi ramai yang memerlukan. Kadang kita masuk ke kawasan kampung-kampung langsung. Saya pernah hantar jam 2 pagi dari hospital dari hospital Sandakan ke Batu 16 Sandakan. Anak abang itu yang meninggal, saya ingat dalam umur 4 tahun. 4 tahun dan jenazah tu memang besar lah, jenazah anak brother tu lah. Dan di situ masa saya sampai jam 2 pagi itu di hospital tu, saya minta kawan saya yang bawa pandu drive dan saya duduk di belakang bersama si abang tadi, si brother tadi. Saya tengok dalam perjalanan dari hospital Sandakan tu ke rumah dia di Batu 16 masa tu, saya tengok si abang tu dia tidak keruan. Dia sekejap memandang ke dalam van dalam keadaan dia mendukung jasad anak dia tadi itu. Sekejap dalam van dan dia akan lepas tu dia menengok keluar jendela pukul 2 subuh. Masa tu saya baru sampai dari Buluran hantar jenazah pula. Dan dalam perjalanan tu saya tengok dia tidak keruan. Saya pun heran kenapa. Saya cuba bercerita, dia jawab sepatah. Jadi bila sampai di tempat rumah dia tu, dia turunkan jenazah anaknya. Si abang tadi tu dia seluk poket. Dia hulur dengan saya, dia salam saya. Saya tengok ada helaian kepingan duit RM1 dalam 5, saya ingat begitu. Dia beritahu, abang, ini yang saya ada. Bayangkan dalam keadaan si bapa tadi itu dia melihat keadaan keluar, rupanya dia sedang memikirkan sesuatu yang bahawa yang dia serahkan dengan saya tu RM5 tadi itu saja duit yang dia ada. Dan saya tanya dengan abang tu, abang, saya tidak minta
uang ringgit ini. Bila saya tanya, abang ada untuk teruskan menguruskan jenazah anaknya, dia bilang inilah yang duit 5 ringgit dia bagi, dia serahkan dengan saya itulah yang dia akan buat untuk menguruskan jenazah anaknya. Bayangkan dengan jumlah yang 5 ringgit itu dia sanggup menyerahkan kepada kami 5 ringgit itu. Saya rasa ini sudah jadi tradisi lah bagi kita semua, bahwa setiap kematian kita akan rasa malu bila kita tidak membagi dengan van jenazah. Jadi bagi saya dengan kawan-kawan, saya sudah bagi tahu pesan dengan kawan-kawan, jangan ambil dan jangan terima apabila waris serahkan duit dengan kita. Kita akan tahu bahawa di luar sana tu susah, dia lebih susah daripada kita. Okey, satu lagi tadi soalan saudara Abang, ketika cantik dia punya cerita sangat mengharukan. Sebelum saya ulas, alang-alang ada satu soalan, adakah bantuan percuma ini khusus untuk orang Islam saja ataupun ada lagi yang lain? Okey, untuk van jenazah ni ataupun kereta ke hospital ni, kita tidak ada bersempadan, semua pun kita akan bantu, sama ada dia Islam ataupun bukan. Memang kita pas begitu juga jenazah COVID yang meninggal akibat COVID, kita akan bantu juga pengurusan pengkebumian arwah ataupun mendiang, kita akan bantu InsyaAllah sehingga selesai. Ya, terima kasih atas jawapan ini tadi. Nampak jawapan yang pertama tadi itu sangat mengharukan. Cuma itulah, terima kasih saudara Rahim atas soalan tadi. Sebab soalan tu dapat memetik jugalah ataupun menjentik hati saudara Abang untuk menjawab dengan penceritaan asbabun nuzul dan kita bagi punca kenapa statement percuma ini diambil. Pastinya ada cerita-cerita yang menggambit hati dan menggambit perasaan, supaya yalah kita mau bagi free bukan senang kan. Van sudahlah, van tu mahal, lepas tu ada lagi cerita ada lagi dia punya kos minyak dia, kos maintenance lagi, tayar lagi mau tukar. Apalagi kalau jalan disandarkan tu banyak lubang-lubang. Jadi makin haus dah tu tayar tu. Jadi terima kasih di atas jawapan itu. Cuma ada satu soalan lagi saya nampak sini untuk saya. Daripada saudara Rahim juga. Saudara Rahim. Pada saya, apa pendapat Tuan jika seorang individu berhasrat untuk mencontohi kegiatan ini, tetapi keadaan ekonomi pribadinya dan keluarganya juga dalam keadaan ekonomi kurang baik? Atas kesan semangat yang membara dan mentor kepada saudara Abang ini, bolehkah individu ini teruskan niatnya? 100% saya kata iya. Dia boleh mengubah kepada hidupnya. Kerana dalam dunia sukarelawan ni, jangan pandang buat kerja free, pandang buat kerja secara sukarela ataupun ambil pahala saja, tidak. Tapi dia boleh, macam saya kata tadi, dia boleh mengembangkan dia punya kemampuan dia. Dia boleh reach the limit, dia boleh tambah dia punya kemahiran. Tidak hanya dari sudut sektor pekerjaan, tapi dengan kemahiran itu dia boleh macam kata dia ada jaringan dia. Dan kalau ada jaringan, lepas tu dia nampak dunia dia makin luas, pandangan dia makin luas. Dia kan, yang penting dia pandai membaca. Bukan buat kerja saja, tapi kena rajin baca buku. Rajin baca buku, kena ada ilmu, kena ada maklumat-maklumat yang banyak, supaya kalau masa dia sudah tahu perkara itu, dia baca buku, dia baca berita, dia nampak benda itu adalah masalah, dan setiap masalah pasti ada penyelesaian. Jadi untuk dapatkan penyelesaian itu, kita kena melalui dulu masalah itu. Macam mana turun padang, nampak masalah air, nampak masalah kemiskinan. Okey, kita turun. Lepas tu tengok macam mana masalah tu. Lepas tu kalau tahu macam mana mau buat, macam mana mau raih untung, walaupun janganlah gaya kapitalis yang untung itu untung banyak-banyak. Tapi kita buat kerja itu dalam keadaan kita ada juga kita punya imbalan kepada kita balik. Contoh macam buatlah bisnes kan. Bisnes macam saudara Azizul kan. Azizul saya sebut dia punya slot kemarin kan ataupun tadi pagi dia sedap. Saudara Azizul, sebab dia nampak orang wujud masalah pejabat awam ataupun golongan urban di bandar ini, golongan pertengahan ini gajinya tidak mencukupi ataupun gajinya cukup-cukup saja. Jadi perlu ada penambahan ekonomi. Tapi dia tidak boleh berniaga. So dia bagi solusi, antaranya adalah dia tawarkan pertanian. Tapi pertanian
di beranda rumah saja dengan cara aquaponik. Itu saya pikir itu antara kenapa dia tawarkan perniagaan ataupun pertanian secara aquaponik itu. Jadi begitu juga dengan yang lain-lain. Banyak lagi sebenarnya yang kita boleh teroka, terutama lagi di Sabah ini kaya dengan khazanah, kaya dengan sumber alam. Jadi daripada kita saja itu, macam kata ada satu lagu tu, dari kita saja apa itu. Kalau kita rasa kita boleh buat, kita buat terus. Jangan tunggu peluang itu datang, tapi kita yang cipta peluang itu. 100% saya kata dia boleh membantu. Kan? Walaupun macam saya sendiri saya tidak pekerjaan, tapi saya dapat buka satu perniagaan. Dan perniagaan semuanya saya dapat jaringan. Nah, kemudian mulalah kecil-kecil, adalah modal, lepas tu buat buka-buka besar-besar, lepas tu dalam persatuan kita buat advokasi. Mungkin kalau kita buat advokasi, kita ada diplomasi. Kalau kita ada diplomasi, kita nampak peluang-peluang. Rupanya kementerian ini ada sediakan ruang, geran ataupun bantuan untuk pengusaha-pengusaha begini. Kita ambil. Kan, pasal kita bukan kita ambil sebab kita ada kroni ataupun kabel. Tapi sebab kita pun buat benda yang sama dan kita adalah peniaga ataupun usahawan belia yang baru, kita cuma perlukan suntikan dan bantuan dan mereka akan bantu. Dan kemudian janganlah dapat duit tu, dapat grant tu terus habiskan pergi belanja saja. Tapi kena ada tahu dia punya cash flow dan sebagainya. Itu perlu kepada usahawan lah. So yang penting dia tahu macam mana menguruskan diri. Itu yang penting. Itu saya fikir sebab saya tidak mau sentuh sangat jawapan daripada saya sebab ini slot utamanya adalah saudara Abam ya, saya cuma membantu di sini. Okey, sebab masa sudah jam 3.35, sebenarnya 1 jam saja slot kami ini bermula tadi 2.40, 2.45 saya fikir kita bermula. So kita ada masa lebih kurang 5 ke 7 minit lagi yang berbaki. Dan sebelum saya pergi pada soalan yang terakhir, jadi sudah masuk kepada soalan yang terakhir. Okay, saudara Abang, kita proceed je lah kepada soalan yang terakhir. Harapan, biasalah kalau di ujung-ujung ni nampak sudah dia punya climax, kalau ucapan pun harapan ataupun akhir kalam, tapi ini dia lebih kepada harapan dan nasihat yang saudara Abang ingin sampaikan kepada anak muda khususnya di Sabah. Silakan. Okay, bagi saya harapan yang pertama adalah sabar dan teruslah melakukan kebaikan walau apa juga tangan yang ada di hadapan kita. Tepikan apa orang mau kata, jadi buta dan jadi peka. Kan satu kata-kata yang saya suka pesan dengan kawan-kawan yang ada bersama saya. Betulkan dan luruskan niat kita, tujuan melakukan hanyalah semata-mata untuk mendapat reda Allah, bukan untuk dipuji dan meraih gelaran ataupun sanjungan. Begitu juga dengan ingin mendapat beribu-ribu like di media sosial. Itu bagi saya jauh lah. Jadi teruskan, bagi saya buat dulu baru tahu salah atau tidak. Itu ya, simple ya. Malas mau ulas panjang, biar pendek, janji padat. Buat dulu baru tahu salah atau tidak. Teruskan anak muda. Kalau ada mau ambil shift malam di Sandakan bawa ben jenazah, bagi tahu. Call ya. Simple itu ya pesanan daripada saudara Abang, tapi simple itu dia sebenarnya dia mencabar. Biasanya orang yang simple dicabar balik anak muda. Teruskan, dia kata di ujung-ujung dia kata siapa yang mau drive jenazah tu silakan. Jadi mengambil pengalaman, silakan bertemu ataupun call saudara Abang untuk mengambil pengalaman. Paling tidak pun ambil pengalaman saja lah. Sekali pun cukup lah. Sekali kita akan buka satu shift untuk malam ya, best jalan malam, tenang. Sudahlah malam. Kalau dia kata saya punya kampung sana di Kinabatangan, mata dia kata. Boleh, kadang dulu yang ada kawan-kawan kan, yang tim dengan saya dulu yang fobia dengan jenazah. Hari ini dia sudah dulu dia tengok jenazah pun dia hitam, dan hari ini dia sudah sendiri boleh menguruskan jenazah tersebut. Muda lagi. Alhamdulillah. Kan orang bilang reach the limit. Dia sudah sampai limitnya dan dia sudah biasa dan menambah kepada kemahiran dan nilai tambah dalam diri dia, itu keberanian.
Okey, jadi terima kasih Saudara Abam di atas perkongsian yang singkat ini walaupun dalam masa 1 jam dan nasihat tersebut. Dan saya suka saya amat beruntung karena dipasangkan bersama Saudara Abam dalam slot belia dan sukarelawan dalam sinartik belia 4.0 pada kali ini. Dan sebelum saya akhiri ataupun menutup, terima kasih Saudara Abam di atas ruang. Jadi sebelum saya menutup kepada slot ini, saya ingin wrap up ataupun membungkus balik kita punya slot untuk pergi kepada slot yang seterusnya, iaitu dengan meninggalkan sedikit keyakinan ataupun minta maaf. Yap. Testing, okey. Sepertinya ni habis bateri. Okey, jadi saya suka untuk menambah daripada satu ayat Quran daripada surah Al-Ahzab ayat 23 yang a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Firman Allah SWT, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, minal mu'minina rijalun shadaqu ma ahadullah alaihi wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Sadaqallahul azim, yang bermaksud di antara orang yang beriman itu ada orang-orang yang menepati apa yang mereka janjikan kepada Allah untuk berjuang membela Islam. Maka di antara mereka ada yang telah selesai menjalankan janjinya itu lalu gugur syahid, dan di antaranya orang ada yang menunggu giliran, dan mereka pula tidak mengubah apa yang mereka janjikan itu. Maksudnya apa yang saya ingin sampaikan ini tentang generasi anak muda rijal dan sadaqah, yang mana kita bekerja sukarelawan ini bukan kerana suka-suka. Saya dalam Abim, Saudara Abam menubuhkan untuk Abang Botak itu suka-suka. Kerana kita rasa ada tanggungjawab. Kita perlu buat sesuatu. Kita buat sesuatu dan kita mau ubah. Kita mengubah dengan sedaya kita. Islahul nastata'u. Iaitu kita mengubah sedaya yang kita boleh menjadi ejen perubahan. Dan daripada ejal yang sadaqah itu, dengan apa yang kita ubah, kenapa kita buat kerja-kerja itu? Kerana meneruskan janji-janji yang telah dimulakan pada 1000 tahun yang lalu, yaitu pada zaman Rasulullah SAW, di mana tanggungjawab itu telah diperturun kepada Rasulullah SAW, yang diteruskan oleh para sahabat, dan janji itu diteruskan kepada para tabi'in, kepada ulama dan kepada anak muda sampai hari ini. Jadi kita sekarang adalah dalam proses menerusi yang dikatakan tadi, ada yang gugur, ada yang syahid, dan ada yang penguji diri. Jadi kita sekarang dalam kita yang menjalankan tanggungjawab. Dan selepas kita ada giliran dia akan meneruskan kerja-kerja ini. Maksudnya kerja-kerja ini berjalan terus. Cuma kita saja, masa zaman kita saja, masa zaman kalian, tolong renung. Abang punya suara ada masalah. Sorry. Abang punya audio. Macam ada. Okey, dengar. Okey. Okey, dengar. Sorry. Okey, pasal saya punya ni habis sudah. Jadi kenapa? Saya mau wrap up sudah ni. Okey, jadi kita mau teruskan itu adalah pelaksanaan janji semasa kita berada di alam roh, iaitu alastu birabbikum qalu bala syahidna, iaitu mengagungkan, mengesahkan Allah SWT, dan kita sampaikan syiar itu, kita sampaikan rahman dan rahim Allah itu kepada seluruh umat sejauh mana yang kita boleh, dan kita buat itu adalah kerana mardatillah, mendapat redha Allah seperti kata Saudara Abam, dan kita percaya dengan redha Allah akan membawa kepada kehidupan yang lebih baik untuk kehidupan yang seterusnya, insyaAllah. Saya fikir itu saja. Terima kasih saya ucapkan kepada Saudara Abam, terima kasih banyak-banyak, dan terima kasih kepada urus setia Seminar Fiqh Belia 4.0 di atas peluang yang diberikan kepada saya dan juga Saudara Abam dalam slot belia dan sukarelawan ini. Fikir itu saja. Wabillahi taufiq. Segala yang baik itu datang dari Allah SWT, yang buruk itu datang daripada diri saya sendiri. Saya mohon maaf sekiranya ada kesilapan dan ketelajuran dalam kata-kata. Saya fikir saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.